selamat sejahtera para Robotiers. Saya Farhana. Selamat kembali ke siri tutorial robotik bersama dengan Petroscience. Kalau dalam episod sebelum ini, kita telah pun menerangkan tentang komponen terpenting iaitu microcontroller Arduino. Jadi dalam episod ini, kita akan sambung bercerita mengenai software ataupun perisian yang kita akan gunakan sepanjang episod ini iaitu M-Block 5. Apa itu M-Block? Anda pernah dengar tentang M-Block atau perkataan M-Block? M-Block ini adalah satu software ataupun alat perisian pengaturcaraan STEM yang direka untuk sesiapa sahaja yang baru ingin berjinak-jinak dengan pengaturcaraan ataupun coding. Ia dibangunkan berdasarkan kod Scratch dan juga Arduino. Ia menyokong bahasa pengaturcaraan berasaskan blok dan juga teks. Anda boleh memuat turun M-Block 5 melalui laman web secara percuma. Jadi, untuk kita programkan robot motif ini, kita perlu buat satu sambungan khusus yang mana kita boleh dapatkan di dalam aplikasi software tersebut. Jadi apabila kita membuka aplikasi M-Block ini, kita boleh add extension, tambahkan di dalam aplikasi ini robot motif tersebut yang mana kita boleh dapati di dalam device library ini. Kalau kita tengok di dalam ini ada pelbagai jenis komponen ataupun robot. Jadi untuk episod kita akan menggunakan robot motif. Jadi jom kita cari di mana robot motif di dalam device library ini. Okey, kita dah jumpa. Jadi ini adalah dia, motif 2021. Jadi kita just klik OK. Kita akan loading, ambil masa sedikit. Yes, and you are all set. Kalau kita tengok dekat sini, setelah kita sambungkan motif di dalam aplikasi ini, kita akan tengok segala blok-blok yang tersedia. Okey, blok-blok ini adalah siri-siri ataupun set arahan, block of instruction yang mana kita akan sambung-sambungkan sekejap lagi berdasarkan apakah aplikasi ataupun arahan yang kita ingin robot ini lakukan. Jadi setelah anda selesai membuat sambungan kepada aplikasi M-Block 5 bersama dengan robot anda telah bersedia untuk memulakan pengekodan ataupun pengaturcaraan. Jadi, teruskan bersama dengan kami kerana selepas ini kita akan belajar lebih lanjut tentang pengaturcaraan. Jumpa anda di episod seterusnya. Bye-bye Robotiers.